Berita baik untuk semua yang mencari pekerjaan. Peluang untuk memenuhi jawatan kosong dibawakan khas oleh Sarawak FM bersama Kementerian Sumber Manusia bersama Perkeso. Di Kuching, Luxurious Company Kuching mempelawa penduduk tempatan untuk mengisi 4 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor peladangan kelapa sawit di Bau. Gaji RM1,200 sebulan. Premium Arc Enterprise Malaysia Sdn Bhd Kuching mempelawa penduduk tempatan untuk mengisi 10 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor pembinaan di Kuching. Gaji RM46.15 sehari. Harum Unima Sdn Bhd Kuching mempelawa penduduk tempatan untuk mengisi 30 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor pembinaan di Kuching. Gaji RM1,200 sebulan. Harus Sarjana Malaysia Sdn Bhd Kuching mempelawa penduduk tempatan untuk mengisi 10 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor perkhidmatan logistik di Kuching. Gaji RM1,200 sebulan. Di Sibu, East Asia Marine Services Sdn Bhd Sibu mempelawa penduduk tempatan untuk mengisi 10 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor pembuatan kapal di Sibu. Gaji RM46.15 sehari. Di Bintulu, Chen Jing Corporation Sdn Bhd Bintulu mempelawa penduduk tempatan untuk mengisi pelbagai kekosongan dalam sektor pembinaan di Bintulu. Gaji RM1,200 hingga RM1,300 sebulan. Keresa Mill Sdn Bhd Bintulu mempelawa penduduk tempatan untuk mengisi 1 kekosongan sebagai penolong pengurus kanan dalam sektor perkilangan kelapa sawit di Bintulu. Gaji RM8,000 sebulan. Keresa Plantation Sdn Bhd Bintulu mempelawa penduduk tempatan untuk mengisi 1 kekosongan sebagai pengurus ladang dalam sektor peladangan kelapa sawit di Bintulu. Gaji RM7,000 hingga RM10,000 sebulan. Di Miri, Astra Viana Sdn Bhd Miri mempelawa penduduk tempatan untuk mengisi 8 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor peladangan kelapa sawit di Miri. Gaji RM1,500 sebulan. Botanium Resources Sdn Bhd Miri mempelawa penduduk tempatan untuk mengisi 8 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor peladangan kelapa sawit di Miri. Gaji RM1,500 sebulan. Swiss Secret Sdn Bhd Miri mempelawa penduduk tempatan untuk mengisi pelbagai kekosongan dalam sektor pembinaan di Miri. Gaji RM1,200 hingga RM1,400 sebulan. Untuk maklumat lanjut, sila hubungi pejabat Perkeso yang terdekat atau mendaftar di portal Pekerjaan Kementerian Sumber Manusia di bawah selian Perkeso iaitu My Future Jobs. Berita baik untuk semua yang mencari pekerjaan. Peluang untuk memenuhi jawatan kosong dibawakan khas oleh Sarawak FM bersama Kementerian Sumber Manusia bersama Perkeso.